Okay, we are playing Sniper Cosplayer. Jom apa hit. Oh my god, my volume kuat lah. Ya, lama tak main. Oh shit. Mak, my sister thing. Lag. Telur pula. Belah bodoh. One hit. Double kill. Ultra kill. Tak mati gila. What do you mean? Oh. Eh, one scope lah. Dia tahu. Yalah, aku baru tembak dia kan. Dia free. No free, no play. Cetan, main dua. Di mana ni? Fuck you. Tak hati. Pak aku lah, pick lah. Please, pick. Double kill. Wah, gila you my idol lah, wow. Thank you. Ya. Thank you. Mati dia. Double kill. Ultra kill. Dibeli tak? Mana? Jogi depan aku buat apa? Belalah bodoh. Mati bodoh. Man, budak lega apa? Banak kau. Bapak kau member aku. Belah lah bodoh. Alamak. Setan kau nak memilih pula kau. Tendang sial. Ah. Double kill.
Belalik! Belalik! Empat kali buzai sial. Oh my god, this is serious me. Lama ke? Alamak. Eh, setan mati je lah. Lovely. Double kill. Ultra kill. Headshot. Team victorious. GG. Bullseye. Man, what do you mean? Apa damage ni? Suppose. Oh, speaker aku tadi tak ada. Thank you loading eh. Oh, speaker ada loading. Eh, boleh pula main. Ni buzai lagi kalah. Confirm. Nak mana? Jangan. Saya nak... Saya peminat awak nak kawan boleh. Oh, malu aku. Oh, smart ke ni? Shit. Buzan 4 kali, bye. Serius? Alamak! Eh, lah masuk. Nak main tembak. Nak tembak ni. Negara Yahudi. Ultra kill. Bullseye. Grand kill. Massive kill. Headshot. Negara Yahudi. Bodoh orang belakang. Aku nak menembak tak boleh. Kenapa dia duduk belakang aku ni? Fikir ke apa? Tak kena kepala ke? Janet. Abah aku main kau saya ni. Kenapa aku main itu 4 ni? Eh, aku tak ada ke? Fuck you! Lah bongok. Eh, aku dapat orang lain pula. Tembak orang lain, dapat orang lain. Double kill.
Alamak, si bailo kalah. Oh shit, mana bullseye aku? Ini bang, ini kan? Gimak ni nak main melee, sabar aku boot kau lagi. Eh babi! Dah bodoh ni ya. Dah bodoh. Gimak betul, macam ni dia attack kepala aku. Belalah babi! Mana isya? Tiga-tiga pun aku. Huh! Tiga empat pun aku. Pala dia tadi. Macam makan Titan tu lah. Mana make aku bodoh. Mana? Aku tembak dia dah. Bella! Bella, tak nampak apa-apa. Baby. Kenapa dia tegak juga aku? Dia ni babi. Oi si bai. 43 pun aku bodoh. Mak ni main dia aku. Lah anjing. Eh si bai. Gimana dia bodoh? Gimana dia bodoh? Ultra kill. Headshot. Mana kena aku barang? Babi memilih. Siapa memilih ni? Kessler.